النبي صلى الله عليه وسلم تنقسم إلى قسمين. Melihat baginda Nabi itu dibagi menjadi dua. Rawiyat mahabbah. Yang pertama melihat tapi karena cinta. فليقظة. Dalam keadaan terjaga. هذه سهلة لكل أحد. Ini gampang bagi setiap orang. لكن رؤيه الأقطاب. Tapi yang dilihat oleh para wali kutub. هذه يسمونها رؤية التحقق. Yang dilihat oleh mereka penglihatan yang secara hakiki. تحتاج نور كبير. Yang membutuhkan yang memerlukan cahaya yang besar. لكن ربنا كريم. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala rahim. Dan Allah Maha Pengasih penyayang. Dan Nabi Muhammad rahim. Dan Nabi Muhammad juga punya sifat seperti itu. أحد يحب النبي محمد. Siapapun cinta Nabi. ويصلي على النبي محمد. Salat kepada Nabi. يرى النبي محمد. Dia pasti akan melihat. أحيان من قوة المحبة. Karena kekuatan daripada cinta. يرى في اليقظة. Mereka melihat dalam keadaan terjaga. ولكنها ليست مثل رؤية الأقطاب الكمل. Tapi bukan seperti penglihatan daripada para wali kutub. الشيخ يوسف النبهاني. Syekh Yusuf An-Nabhani. قال طلبت من الله. طلبت من الله. Beliau meminta kepada Allah. أن أرى النبي صلى الله عليه وسلم. Agar diperlihatkan Nabi. على صورته. Dalam seperti gambaran dia. الحقيقية. Yang hakikat yang sebenarnya. التي عاش بين أصحابه عليها نفس الصورة اللي رأى فيها سيدنا أبو بكر وعمر. Jadi Imam Yusuf An-Nabhani memohon kepada Allah, ya Allah, tunjukkan kepada kami wajah baginda Nabi sebagaimana wajah Nabi hidup di zaman Sayyidina Abu Bakar dan sahabat yang lainnya. قال لكن ما قدرت على هذا. Dikatakan kamu enggak mampu seperti ini. إلا بعد kecuali كنت أول أقرأ سورة الإخلاص 3000 مرة. Dulu aku membaca surat Al-Ikhlas 30 ribu. ثم الصلاة على النبي محمد. Kemudian setelah itu baca surat kepada Nabi 3000 kali. بعد ما عملت هذا. Setelah aku baca ini semuanya. واستمريت عليه. Dan terus selalu aku baca. رأيت الرسول. Aku melihat Nabi. في نفس صورته اللي عاش فيها في الدنيا. Aku melihat wajah Nabi seperti beliau hidup di zaman sahabat ketika di dunia. لأن ليس كل إنسان يقدر يرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Karena setiap orang mampu melihat Nabi Muhammad. يحتاج نور memerlukan cahaya وقوة memerlukan kekuatan cinta وولاية dan itu juga pangkal. كان أحد الصالحين sebagian orang soleh يحب رجل cinta dengan seseorang من أكابر الأولياء orang ini termasuk daripada wali besar. كان الولي الكبير هذا dan wali yang besar ini yang يرى النبي في اليقظة melihat Nabi dalam keadaan terjaga. فقالوا هذا الرجل kemudian berkata orang ini kepada wali يا سيدي Aku wahai guruku. Azur ma'akum ar-rasul. Aku ziarah makam Rasul. Kam marrat? Berkali-kali. Wala bada ra'ayat ar-rasul. Tapi aku enggak mampu melihat Nabi. Wa anta yaqulun annaka tara an-nabi kull marra li kull ma tusallim alayhi tara an-nabi qaddam. Tapi kamu berkata setiap mengucapkan selawat dan salam kepada Nabi kamu pasti melihat. Ana urid ara ar-rasul mithlak. Aku ingin juga melihat seperti kamu. Qalu anta la taqdir ya waladi. Berkata ini guruku aku enggak mampu wahai anakku. Limadha la aqdir? أنا رجل قوي شاب. هذا تحتاج قوة في الباطن. ini memerlukan kekuatan dalam batinmu. نور. memerlukan cahaya dalam hatimu. تقرأ القرآن. dan ini cahaya Al-Quran. تقرأ سورة الإخلاص. kamu baca surat Al-Ikhlas. صلي على النبي كثير. kamu baca surat Nabi. دائما تكون متوضي. selalu kamu punya wudu. تكون متطهر. kamu setiap hari pun. يعطي روحك قوة. dan rohmu akan kuat. هذا تقوى. kamu ini adalah kekuatan. قال أنا أريد أن أرى. Aku ingin melihat Nabi. قال ما تقدر. Kamu enggak mampu. وكان الولي الكبير هذا يحب هذا. Dan wali besar ini cinta dengan pemuda ini. فقال لابد أن ترينا إياه مرة وكان يخدمه. Dan pemuda ini berkata aku harus melihat Nabi dan ini pemuda membantu ini saya. بمحبة وصدق. Dengan cinta dan jujur. فقالوا الولي الكبير هذا. Kemudian berkata wali yang agung ini. كان يسمونه من أهل التصرف. Dia ini wali termasuk wali ahli tasarruf yang bisa menjalankan dunia. عنده إذن. Dia punya izin dari Allah. أخذ هذا الرجل. Kemudian dibawa ibu muda. وذهب إلى المدينة. Kemudian pergi ke kota Madinah. قالوا تعال معي هنا. Ayo ikut dengan aku. إلى المواجهة. Pergi ke Nabi. ويسلم على الرسول. Dan salam kepada Nabi. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا حبيب الله. Salam kepadamu wahai kekasih Allah. السلام عليك يا رسول الله. Salam kepadamu wahai utusan Allah. قالوا أنا ما أرى شيء. Kata ibu muda, aku enggak lihat apa-apa wahai guruku. قبض بيده. Kemudian dipegang tangannya. سلم بعدي الآن. Kemudian kamu mengucapkan salam setelah aku. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Pemuda tadi kemudian mengucapkan salam seperti gurunya tadi. مجرد ما قال السلام عليك نبي الله هذا الرجل رأى النبي صلى الله عليه وسلم. Setelah ini pemuda dipegang dan mengucapkan salawat setelah gurunya langsung memandang Nabi. ولكنه شعر بثقل. Tapi dia merasakan berat sekali. وتعب. Dan payah. يكاد يسقط. Seakan-akan dia mau jatuh pingsan. وكان يريد أن يفك يده من يد الشيخ الولي. Ini pemuda seakan-akan ingin melepaskan tangannya dari genggaman gurunya. وكان يكاد يصيح. Dan ini pemuda mau menjerit. Ya gua la aqdar. Aku enggak mampu kata. Wakan hadha alwali. Dan ini wali. Memsak biyadduh. Kemudian memegang erat tangan pemuda ini. Sabar. Sabarlah. Kun rajul. Jadilah orang laki. Rakan faqat.
Dua kali saja. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Ucapkan lagi assalamualaikum. Assalamualaikum ya Habib Allah. Assalamualaikum ya Habib Allah. Assalamualaikum ya Rasul Allah. Assalamualaikum ya Rasul Allah. Lama syar annu ma yaqdar. Dia merasakan tidak mampu. Fak yaddu bas. Kemudian dia pas sama gurunya. Allah sagat ma yashuf ayyi shay qadam. Kemudian dia jatuh enggak melihat apa-apa yang asal dia melihat. Qalu anta la taqdar. Kamu enggak mampu. Walakin ana amaddatak bin nur. Tapi aku mampu, aku berikan kamu cahaya. Hatta tara an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu mampu melihat Nabi. Karena kamu muhibbul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena kamu cinta kepada Nabi. Sagat 'ala al-ard. Kemudian dia jatuh di bumi. Min at-ta'ab. Karena payah lelah. Wal irhaq. Karena letih. Ma yaqdir yaqum. Dia tidak mampu berdiri. Faqat marratain assalamu alaihi wa sallam. Ucapkan dua kalimat saja. Faqalu sami'at al-an. Kamu tahu sekarang wahai murid. Idhab, idhab qawwi nafsak. Sudah kuatkan dirimu. Biqira'at al-ikhlas. Dengan perbanyak surat al-ikhlas. Shala'a lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kepada Nabi Muhammad. Hatta takun kal awliya as-salihin. Sehingga kamu menjadi para wali dan orang-orang saleh. Ahna sallallahu an yu'tina insyaallah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita. Sallallahu an yuqawwina insyaallah. المهم اننا نصلي على النبي ولا تستعجل ابدا jangan terburu-buru اذا انت تصلي على النبي بشر صلى الله عليه وسلم kalau kamu salat kepada nabi kamu gembira dengan baginda nabi الخير سياتيك kebaikan pasti akan datang لا تقول الليله jangan berkata malam hari ini harus بعض الناس sebagian orang صلي على النبي salat kepada nabi 100 مره 100 kali 200 مره 200 kali ينام tidur. Oh, bukan Nabi Lail, ana اشوف النبي. Aku pada salat selamat tadi malam banyak tapi aku tidak lihat. ايش هذا؟ انت استمر في الصلاه على النبي. Jangan seperti ini tapi teruskan berdoa. Walakin jamil annak tata'allaq bi ru'yat ar-rasul. Tapi itu sudah bagus kamu punya hubungan dengan Nabi Muhammad. Lakin idza ra'ait ar-rasul, idza lam tara ar-rasul. Tapi jika kamu tidak melihat Nabi pun, la tahzan. Jangan kamu sedih. Al-huzn min asy-syaitan. Karena kesedihan itu asalnya dari syaitan. Istamir fi as-salah 'ala an-nabi Muhammad. Shalawat kepada Nabi Muhammad. Allah yuwaffiqna lis-salah 'ala an-nabi inshallah. ويوفقنا لخدمة الرسول ويوفقنا وياكم لتابعة الرسول ويرزقنا رؤية الرسول في المنام وفي اليقظة إن شاء الله كما يجعل قلوبنا وقلوبكم مصدقة بكلام الأولياء ومصدقة بكرامات الأولياء أنهم يرون الرسول يرفعنا إلى ذلك المقام إن شاء الله حتى نجتمع بنبينا محمد ظاهرا وباطنا يقظة ومناما ويكون روحا لذاتنا من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا كريم يا عظيم.